Oh, petang-petang ni biasalah ada pos sampai, pos laju ke you? So, ni ialah road, scalable road. Maksudnya yang boleh di-adjust mengikut tanpa kita perlu drill dinding. Okay, road ni. So, kita beli ni harga dia dalam, tak silap, dalam RM70. Okay, nanti kita akan letak link di description, okay. Kat mana kita beli. So, kita nak minta tolong suami bukakan. Okay. Kita akan pasang dekat atas tu. Tak payah drill. Yang ni dia boleh adjust tanpa drill. So, jom. Record dia. Wah, panjang juga lah. Eh, tapi meja pendek pula. Meja pendek kan yang. Yes, damn. Meja pendek. Cuba you panjangkan ni. Okay, katakan paling hujung yang sampai sini. Oh, ni dalam ni boleh extend lagi. Dah tahu dia kena masuk macam ni lah. Macam tarik hujung. Macam tekan. Alamak. Tak faham. Tampang. Tampang ham. Okay. Wow, boleh laras. Road ni boleh laras ya. Wow, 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 wow. Look at that. Look at that. Oh, dia punya hutang dia kat sini tadi. Mana tah, dia tak keluar lagi. Tengok dia keluar. Mana hutang dia? Tu, hutang dia. Nampak tak? Wow, wow, wow. Terbaik. Wow. Good, good, good. She like it. Panjang? Ke tak? Panjang juga lah. Saya try. Let's try. Yang si kecil pun dah bangun. Yeah. Dia pun nak tengok. Dia buat pasang ni. Okay, so kita tengok yang sebenarnya. Pemasangan dia. Yang ni yang kena duduk tengah. Ni tengok sikit. Okey, ni duduk tengah, okey? Bukan tengah, bawah sekali. Oh, bawah sekali. Yang ni atas, yang tu pun atas. Hujung tu dia macam boleh masuk sebenarnya. Silap tadi terbalik. Ni, masuk so, tak boleh nak scale sebelah sini. Kita boleh dah pilih tahap kecenderungan dia tu. Okey. Oh, contoh macam ha, tu. Contoh. Ha. Okey, contoh. Nak pegang ni. Okey. Hati agak kejap tau. Jangan jatuh lagi. Sini je tu. Tak tu kan. Ha. Lamak ni macam ni. Masuk ni tu. Sini tu. Oh. Oh, sini macam nak okey lah ni. Lepas tu? Ha, sampai dia keluar okay lah. Macam nak okey lah ni. Ha. Tak okey lagi. Ni atas sikit. Mana ni? Kat situ. Ni ni. Oh Allah. Ya macam ni. Okay, dia kena masuk kat sini sekejap lah. Hati lah kejap. Anak dia ada spring tau. So bila ada spring. Nah, kita kena
tak apa, biar aja dia rapat. Faham, faham. Bagi dia kita tarik lah dia kan. Dia dah naik. Oh, okey. Dia dah spring. So, tak apa, tarik je lah. Tarik je lah nanti. Tak, okey. Oh. Okey. So, dia ada spring. Oh. Jadi, kita nak pasang kat atas tu. Yang ni kena tinggi sikit lah. Tapi, kena pakai kena pakai ni lah kan. Tangga. Tak bahaya ke? Mungkin kena ada dua orang untuk tolak benda tu. Ya. Satu nampak. So, ketat lah. Ketat lah. Wah, bagus. Kuat lah. Kuat eh? Kuat sangat eh. Jadi, turunkan balik. Tekan yang tu. Ketat. Tak, jangan tekan tu. Tekanlah ni. Ketat. Tekan ni. Dia dah spring dah. Turun. Saya kena berada di... kiri. Saya akan berada di belah kanan. Betul tak? Tak apa, sini. Kita masukkan lansir dulu. Sanggup ke? Ready? Nak buka nanti? Tu je persoalan dia. Kalau tak, kita pasang putih dulu. Nak? Tak apa. Boleh? Sure. Nanti nak buka balik? Tak, dia nak popong. Parallel lagi. Tolak lagi sikit. Tak perlu. Jauh lagi. Atas ke depan ke? Atas. Lagi tu atas. Atas sama dengan hujung tu. Sama dengan dinding yang bawah tu. Tengok. Nampak macam atas lagi sikit. Nak atas? Ya. Yeah. Okey, ke dalam sikit. Dalam lagi. Lagi. Lagi sikit. Atas lagi sikit tu. Yang macam ni sana lah. Kurang rapat eh. Tak, sana tak. Tak, betul. You atas sikit. Atas. Ah, bukan ke depan, atas. Okay. Okay kot. Sekejap. Okay, kita try. Wah. Berjaya. Alah, tapi nampak tu. Tak apa kot. Nampak tu. Oh, pusing ke dah. Tak, tak apalah. Biar je lah. Wow, okay. Tapi macam ini, nanti macam kita kena tambah lagi. Cakap. Okay, so yang ni lah hasil dia. Lepas pasang, kita tak payah tebuk-tebuk. Tak payah tebuk. Ini contoh je. Ini contoh sahaja. Macam tu kan. Kita tak payah tebuk lah. Ni buat sementara je. Nanti belakang dia kita letak yang warna putih pula. Curtain net tu. Sebab ada ruang lagi sikit situ. Kita letak yang tu pula. Macam tu. Terbaik. Harga berapa ni? 70 lebih tak silap. Harga dia. Nanti kita letak kat description. Okay. Yay. Finally. Tu. Ni pun boleh tolak ke sana. Tak berat pun. Macam kalau berat pun boleh je. Sebab yang ni jenis besi. Dia punya rod ni. Wah. Okay. Di rumah ini dah pasang rod. Siap pasang. Scalable curtain rod and tirai. Semua dari Shopee ya, Shopee. Kalau ikutkan boleh bawa naik atas lagi ni, tapi sangkut aircon kan. Jadi kat itu jelah. Ya.